yang ni guys, tadi beli buah delima dekat Masli, okay. Beli satu biji berapa tadi? RM5 kan? RM5. Beli dua biji RM8. RM8. Ni murah RM2 je lah, okay. Ni saya nak tunjuk macam mana nak mengopek, nak mengupas buah delima, okay. Tutorial dia, okay. Kita nak buka menatu ni. Masih ni lah, kita buka dulu, okay. Pertama kita buat sini dulu. Dari ni. Okay. Sini. Sini. Dan sini. So, kita buka di sini. Aduh. Ya. Biji dia ni. Oi, manis. Okay, sekarang ni kita buka dia ikut ni. Line dia ni, okay. Kita ikut, potong je. Okay. Ni. Okay. Kita ikut dia punya line ni je. Ya. Okay. Ni. Berair guys. Banyak jus ni. Okay. Rasa dah kena potong dah. Lepas tu kita tinggal kopek je. Haa kan. Ini bersama. Ini bersama. Wow. Biji dia. Hey guys, yuk. Sedap ni. Sedap. Cuba kan. Manis ni. Manis. Hey guys, itu tadi tutorial macam mana nak membuka buah delima, okey? Nguruya buah delima. Okey, jumpa lagi. Okay, bye bye.